السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه الحمد لله رفع syukur شكر كتاب Allah الله سبحانه وتعالى yang كتاب yang mengumpulkan kita dalam majlis ilmu yang menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang masih lagi diberikan kekuatan dan kesihatan untuk berada di dalam majlis ilmu dan kita juga telah diberikan kekuatan ataupun kelapangan untuk menghadirkan diri dalam majlis ilmu dan khabar gembira bagi penuntut-penuntut ilmu apa dia seperti mana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamasu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila aljannah Barang siapa yang berusaha untuk menuntut ilmu, mencari ilmu yang bermanfaat ini, maka Allah akan permudahkan bagi kita jalan ke syurga. Dengan arti kata lain, ilmu di antara jalan yang akan mempermudahkan bagi kita syurga. Jadi tuntutlah ilmu terutamanya ilmu yang berkaitan dengan akidah ataupun ilmu berkaitan dengan agama kita yang mana Allah telah berfirman seperti mana yang di disebutkan dalam Al-Quran A'udzubillah minasyaitani rajim Yarfa'ullahu alladhina amanu minkum Walladhina utul ilma darajat Allah mengangkat da, darajat seseorang uh, antara kamu itu Dengan imannya dan juga dengan ilmunya ya ataupun ya fa Allahu allazina amanu minkum Allah mengangkat darajat orang-orang orang beriman di kalangan kamu wal ladzina utul ilma darajat dan bagi orang-orang yang menuntut ilmu atau orang yang ada ilmu maka dia mendapat darajat yang yang tinggi. Jadi insya-Allah kita berusaha untuk menjadikan orang yang ada ilmu, orang yang beriman yang betul-betul beriman supaya darajat kita sentiasa tinggi di sisi Ar-Rahman. Insya-Allah kita sambung balik pelajaran kita yang berkaitan uh, buku yang bertajuk Ensiklopedia Akhlak Salaf yang merupakan manhaj yang mana kita diarahkan untuk mengikut rentak-rentak tiga generasi yang terbaik ini. Yang bermula generasi itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum berdalilkan hadis Rasulullah mengatakan khairun nasi qarni summal ladzina yalunahum summal sebaik-baik manusia adalah di kalang uh, pada zaman aku kemudian zaman yang berikutnya kemudian zaman yang berikutnya dan kemudian zaman yang berikutnya yakni tabiin dan tabi' tabiin ya ianya merupakan zaman kegemilangan Islam kerana tuan-tuan dan puan-puan Islam ini agama ini makin kita rapat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makin jadi baik ataupun makin terbaik kerana apa bila kita rapat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agama masih di bawah pemeliharaan wahyu Apatah lagi jika ianya berada di zaman Rasulullah. Tetapi ya, bila kita jauh, maka itu yang Rasulullah katakan. Sataftariqu hadhi l'umma ila salasa wa sab'ina firaq. Kullaha finnari illa wahida. Akan berpecah umat aku kepada 73 golongan. Ya, semua ke dalam neraka melainkan satu. Ini mengisyaratkan, ya, makin jauh kita dengan Rasulullah, makinlah ha, kita ini berhadapan dengan kekacauan dan kekeliruan kemunduran dalam berakidah, beragama. Tetapi teknologi-teknologi makin jauh pada zaman dahulu makin canggih kehidupan kita. Ya, dengan apa yang kita hadapi sekarang ini kecanggihan itu ya baru sedikit sahaja jika nak dibandingkan di di syurga sana. Baik, kita sambung balik pelajaran kita yang mana kita ingin menjadikan contoh-contoh yang terbaik ashabikan nujum seperti mana Rasulullah mengatakan bahawa sahabat-sahabatku seperti ya an-nujum bintang-bintang di langit yakni yuhtada bihi di jadikan sebagai petunjuk untuk mengikut rentak-rentak apa yang berlaku pada semasa kita ataupun yang akan datang tuan-tuan dan puan-puan seolah-olah Rasulullah mengingatkan kepada kita bahawa apa yang disampaikan oleh Rasulullah dia tidak akan berubah ya manhaj agama ini dia tidak akan berubah Walaupun kita berada pada hari kiamat nanti uh, di apa sebelum kiamat maka dia tidak akan berubah. Itulah agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah agama yang kita anuti dan itulah agama yang perlu kita ikuti. Okey. Baik, kita masuk di kunci sukses dalam dakwah. Ya, muka surat 26 Kunci sukses dalam dakwah apabila kita melakukan kilas balik terhadap perjalanan dakwah Rasulullah nescaya kita akan mendapati bahawa salah satu kunci keberhasilan dakwah beliau adalah akhlak mulia. Hal ini dibenarkan laz, langsung melalui firman Allah. Ya, naam. Bila kita menyaksikan dalam siri dakwah yang Rasulullah SAW lakukan, kita menyaksikan apa yang menyebabkan orang tak setuju kepada dakwah Rasulullah. Mungkin kalau kita waktu ini kita berdakwah orang tak setuju dari sudut akhlak kita. Ya bagaimana pendakwah cakap begitu begini ya maki hamun kasar apa semua. Orang akan mengkritik apa yang kita lakukan. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka tidak pernah mengkritik akhlak Rasulullah. Bahkan mereka mengkritik itu adalah kebenaran. Mereka tak boleh nak terima kebenaran yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan perempuan, ini perbezaan dakwah ar rasul Yang mana dakwah Rasulullah dihiasi dengan akhlak yang mulia. Apabila hari waktu dia berdiri, ya, waktu dia berdiri di di bukit sofa, dia melaungkan satu laungan ya, untuk mengatakan kepada mereka satu perkara yang besar hendak aku sampaikan. Apa dia? Orang-orang pun datang. Kafir Quraish pun datang. Semua orang menghantarkan Uh, Wakil-wakilnya pada ketika itu sehingga Abu Lahab pun datang untuk mendengarkan. Ya, kenapa pada zaman dahulu bahawa satu tempat yang disediakan di Jabal, uh, di Bukit Sofa itu ada satu tempat untuk pengistiharaan, peng, pengistiharaan. Ya, pengistiharan, ha, pengistiharan, ya, berkaitan dengan satu benda, perkara-perkara yang penting. Tidak akan berdiri di situ melainkan perkara yang penting saja. Oleh kerana itu mereka menghantarkan orang-orang yang mana untuk mendapat tahu apa yang Muhammad nak cakapkan. Ya? Jadi bila kita menyaksikan apabila mereka datang, lalu mukaddimahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam katakan kepada mereka, apakah pandangan kamu tentang aku? Ya? Jika aku mengatakan di belakang bukit ini terdapat tentera-tentera yang berkumpul untuk memerangi kamu, ya apakah kamu anggap lalu mereka mengatakan ya Muhammad ma jarabna kami tidak pernah mendapati kamu menipu walaupun sekali nampak tak akhlak Rasulullah terkenal dengan akhlak yang baik ya akhlak yang baik akhlak yang masya Allah sempurna akhlaknya di kalangan manusia oleh kerana itu pada hari itu merupakan hari bukti yang nyata menunjukkan bahawa Rasulullah mempunyai akhlak yang mulia tak pernah nak menipu. Kita ni habis semua kita tipu. Ya, kadang-kadang, ya, laki dengan bini menipu, bini dengan suaminya pun menipu, dengan anak kita menipu dan berbagai-bagai lagi. Nauzubillah, mudah-mudahan Allah bagi petunjuk kepada kita. Ya. Baik, jadi mereka mengatakan begitu. Dan saya ter, ter, teringat perkataan sewaktu dia di permulaan wahyu Ya, permulaan wahyu yang dipeluk oleh Malaikat Jibril alaihi salam, lalu dia balik dengan mengatakan kepada zamilu ni, "Zammiluni, zammiluni." Selimutkan aku, selimutkan aku dalam keadaan menggigil dia. Lalu dia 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 ber, aa, apa Khadijah tenangkan dia, tenangkan dia, lalu dia menceritakan apa yang dia dapati, lalu Khadijah mengatakan, "Sesungguhnya ya, kamu bukan orang yang jahat. Kamu adalah orang yang menyantuni manusia dengan baik menghubungi silaturrahim. Ini di antara akhlak-akhlak yang mana Khadijah menyaksikan kebaikan suaminya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan takkan orang bermusuh disebabkan kamu perbuatan yang kamu itu lakukan perbuatan yang baik. Ya, bukan perbuatan yang jahat. Oleh kerana itu akhlak yang mulia ini amat penting dalam siri pendakwah ataupun risalah dakwah yang hendak di, disampaikan. Apatah lagi jika kita sebagai seorang Muslim mesti membina akhlak yang mulia. Kita didik anak kita berakhlak dengan akhlak yang mulia. Kerana akhlak itu adalah akhlak ahli syurga. Akhlak itu adalah akhlak yang terbaik. Kalau kita melihatkan balik ayat-ayat Al-Quran, ya, menyaksikan bagaimana akhlak-akhlak yang terbaik, akhlak-akhlak ahli syurga ini Allah sebutkan. Ya, seperti di antaranya perkataan-perkataan yang dikeluarkan oleh mulut kita bagaimana? ahli syurga tidak berkata-kata melainkan perkataan yang baik-baik. La yasma'u fiha lawa wa la kiddaba. kata Allah. Kamu tak akan dengar di syurga nanti perkataan lawa dan perkataan yang tipu. Okay. Wa qilan salaman salama. Dalam ayat yang lain mengatakan perkataan mereka semuanya baik, baik, baik. Jadi oleh kerana tu, akhlak-akhlak ahli syurga ini perlu dimunculkan di muka bumi sebagai mengisyaratkan bahawa kita adalah penggerak-penggerak uh, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Seperti mana yang kita katakan, beliau adalah mulia akhlak yang mulia yang Allah berfirman dalam al-Quran A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Fabima rahmatim minallahi lintalahum. Walau kau okay. tufzun ghaliz al qalb, lam tufz min hawalik. Maka berkat rahman Allah engkau Muhammad berlaku lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya engkau bersikap keras dan berhati kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari darimu. Okay. Jadi ini di antara perkara yang amat penting yang kita ketahui bahawa ini adalah rahmat Allah. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlak yang mulia itu merupakan rahmat daripada Allah dan begitu juga kita ni ya kalau kita mempunyai akhlak yang mulia katakan kul alhamdulillah kerana itu adalah rahmat Allah. Setiap perbuatan yang baik kita kena faham merupakan pemberian Allah. Oleh kerana tu bila kita mampu untuk bertahajud kul alhamdulillah Bukan kekuatan kita sangat tetapi Allah gerakkan hati kita. Tak percaya tuan-tuan dan perempuan, ya, bila kita tidak melakukan dosa, hati kita ni lain. Gerakkan hati kita ni dia akan bersemangat, akan keluar. Ya, perkara-perkara yang terbaik. Oleh kerana tu, ya, di antara perkara yang perlu kita fahami bahawa kita mengharapkan rahmat Allah. Hatta kita masuk syurga pun di atas rahmat Allah. Okey? Baik, kita saksikan Ayat, apa apa yang disebutkan seterusnya akhlak mulia ini memiliki peran yang peranan yang sangat besar dalam kesuksesan dakwah Islam Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri memanfaatkan kekuatan akhlak pada awal dakwahnya dan akhlak mulia yang menjadi senjata beliau ketika itu adalah sifat jujur jadi itu adalah senjata yang kuat seperti mana yang kita tahu betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingat ya orang dahulu seperti Rasulullah dia seorang yang berani satu dan dia seorang yang gagah ya jangan kita sangka Rasulullah tu pengecut tak ya di Mekah dia tidak lakukan kerana itu adalah arahan wahyu bahkan bila kita menyaksikan bagaimana kemuncak kesabaran yang di, dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya apabila dia diletakkan perut binatang kambing tu perut dikeluarkan oleh Abu Jahal dan diletakkan di belakang Rasulullah di waktu sujud. Ya, betapanya jahatnya mereka untuk menyakiti Rasulullah tetapi Rasulullah tetap bersabar. Dan sifat yang di antara <coughs> sifat yang dimiliki oleh seorang rasul ialah sifat jujur. Ya, amanah yang mana ianya merupakan sifat yang paling penting sebagai seorang Rasul menyampaikan risalah dan tidak boleh menyembunyikan. Maka sifat jujur ini merupakan sifat yang paling baik dan sifat yang cukup hebat yang dimiliki oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sewaktu dia diberikan amanah. Ya, dia jujur. Okay, dia jujur. Dia bukan jenis yang songlap song harta orang. pasal sebelum dia berhijrah, ya, dia meninggalkan wasiat kepada Sayyidina Ali ya, supaya serahkan balik harta-harta yang dipegangnya. Ini dia Rasulullah. Mereka tak serahkan harta-harta mereka kepada Abu Jahal. Mereka tak serah kepada Abu Lahab. Mereka tak serah kepada kafe-kafe Quraish yang lain. Kerana mereka tahu mereka itu tidak jujur. Sebab apa tidak jujur? Sebab di dalam keimanan mereka tidak ada perkara yang berkaitan dengan dibangkitkan di mahsyar. Berkaitan dengan Allah melihat apa yang mereka buat Mereka tak ada Oleh kerana itu sifat itu dimiliki oleh orang Islam Orang yang beriman Maka kejujuran itu amat penting Okey kita lihat lagi Disebutkan dalam kisah yang masyur Bahawa pada masa awal mendakwah kaum musyrikin di Mekah Nabi pernah uh, menanyakan kesaksian mereka Terhadap kejuru, jur, <coughs> kejujuran baginda ini Bagaimana menurut kalian anda aku makhabarkan bahawa pasukan berkuda akan muncul di balik bukit ini? Apakah kalian mempercayai aku? Mereka menjawab, "Tentu saja, sebab kami tidak pernah melihat kamu berbohong sama sekali." Ah, ha, yang saya katakan tadi, sewaktu Rasulullah berdiri di atas bukit sofa untuk menyampaikan risalah ya, yang berkaitan dengan Al-Quran, eh, berkaitan dengan kewujudan Allah yang Maha Esa dan juga kebangkitan di di hari kiamat ataupun di mahsyar nanti. Yang permulaan mukadimah itu cukup cantik. Tuan-tuan dan puan-puan kalau kita menyaksikan bagaimana siri dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, ianya memainkan peranan yang penting bagaimana kita nak berdakwah kepada orang lain. Ya, di antara sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah, dia kadang-kadang dia bagi makan kepada saudara-saudaranya majlis makan, lepas tu dia buka mukadimah tu ya. Ini di antara mukadimah yang baik. Ya, kalau kita nak ajak orang cara berdakwah, bagi belanja makan. Ya, kerana apa orang belanja makan biasanya orang takkan tolak lah. Terutamanya orang Malaysia kan. Orang Malaysia kalau majlis tak ada makan, kira tak apa-apa nak best. Jadi majlis mereka adalah majlis makan. Ajak. Tetapi Abu Lahab selalu mengacau majlis tu. Wahai Muhammad, apa tujuan kamu ajak? Ya, kalau ajak makan, okey. Kalau nak ajak cara lain, tak ada. Okey. Pasal Abu Lahab tahu apa yang Rasulullah akan perkatakan di dalam majlis tersebut. Jadi Rasulullah tak kata apa-apa lalu makan sahaja. Baik, jadi ini dia. Pada waktu permulaan dakwah, <coughs> selain menyeru umat manusia agar mentauhidkan Allah, Rasulullah menyeru agar mereka berakhlak mulia dan berbudi perkerti yang luhur. Demikian sebagaimana ditegaskan dalam sabda baginda. إِنَّمَا بُعِفْتُ لِأُتَمِّمَا مَكَارِمَا akhlaq Sesungguhnya aku diutuskan menyempurnakan akhlak yang mulia. Oleh kerana kita menyaksikan di antara perkara-perkara yang diajarkan oleh Rasulullah. Apa dia? Akhlak mulia. Perkataan yang baik-baik. Apa lagi? Jangan bersifat kasar. Apa lagi? Hormat orang tua. Tuan-tuan dan perempuan, jangan terkejut. Bila kita dah faham itu, baru kita nampak kenapa... Abu Lahab misalnya dan kafir Quraisy Abu Jahal apa semua tu melarang masyarakat ataupun orang-orang Mekah ataupun kalau datang orang untuk melakukan umrah ataupun haji dikatakan berhati-hati jangan dekat dengan lelaki ini yang ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan ya, menyampaikan risalah terutamanya Al-Quran, Al-Quran itu sendiri mu'ajizat yang mempunyai pengaruh yang kuat, maka orang yang mendengar itu akan tertarik, satu. Dan kedua, Rasulullah terus mengajarkan mereka kepada beriman kepada Allah dan akhlak yang mulia. Bayangkan, bila seorang tu dulu loklak lah, macam kita tengok, mak rempit lah, bila dibagikan peringatan tazkirah terus bertaubat. Lalu mereka terkejut, eh, Dulu dia ni lah mak rempit tiba-tiba berubah jadi malaikat. Kan? Ini bagi kafir Quraisy dia mengatakan ini sihir. Jangan dekat dengan Muhammad. Dia akan melakukan sihir yang menyebabkan orang berubah. Bukan berubah kerana sihir tetapi berubah kerana takut kepada Allah. Berubah kerana keinsafan. Berubah kerana menjadi hamba kepada Allah. Tetapi disebabkan berubah drastik itu, Terus mereka menghukumkan Muhammad ahli sihir. Ya. Ba selama ni dok loklak loklak bercakap merapu apa, tiba-tiba bercakap baik, ya, bercakap penuh dengan akhlak. Dulu muka macam apa masamnya macam gulai tempoyak, tapi tiba-tiba mukanya manis seperti durian king, ya. Kan terkejut orang, terbalik 100%. Okey, ini yang menyebabkan ya yang mereka katakan jangan datang kepada Muhammad kerana Muhammad itu ahli sihir yang akan mengubahkan seseorang. Ya, subhanallah. Abu Zal Al-Ghifari berseru kepada saudaranya tak kala mendengar misi dakwah Muhammad. Naiklah ke, ke, lembah dan dengarlah apa yang dia katakan. Sekembalinya dari situ saudara Abu Zal berkata, Aku melihat melihatnya mengajak orang-orang agar berbudi perkerti yang luhur. Yang berakhlak yang mulia. Tuan-tuan dan perempuan, akhlak yang mulia ini akan hilang di, di, muka bumi di akhir zaman seperti sifat amanah, sifat jujur. Ya, amanah. Bayangkan, dulu kita memang kecil-kecil, dulu mak kita nasihat, ya, tegur kita, eh, jangan ambil walaupun lima sen. Ya, satu sen jumpa, jangan ambil. Serah dulu pada mak ayah ataupun letak dulu ataupun masukkan dalam tabung. Ya, tu duit, itu dulu sedangkan Kalau kita jumpa lima sen tak menjadi masalah Walaupun kita ambil Tapi mak ayah didik kita Jangan ambil walaupun sikit Maksud kejujuran itu dididik Yang menyebabkan kita takut Nak pegang duit yang bukan milik kita Ya Buk Kalau bukan duit kita Kita ni jadi Tak tentu arah untuk nak pegang Walaupun sedikit Tuan-tuan ya? dan perempuan itu didikan yang paling penting ya jujur yang Rasulullah katakan akan hilang amanah ini akan hilang segala-galanya bila seorang itu amanah dia akan terheboh di seluruh dunia ada lagi orang amanah begitu saya bagi contoh ya kalaulah kita lihat dalam cerita ke ataupun apa kalau duit beg duit kita jatuh penuh dengan duit ada harapan tak duit tu dipulangkan biasanya tak ada pada zaman ini tak ada Mungkin dia akan pulangkan beg duit tanpa duit dah. Mungkin dia akan pulang berbagai-bagai uh, uh, IC sahaja. Dia letak kat balai polis. Balai polis telefon lah. Empunyanya. Ya. Begitu. Tetapi ada yang hmm, tak ada. Terus burn je. Ya. okey. Tuan-tuan dan perempuan, saya agak tertarik dengan hadis itu. Ya, apabila Rasulullah mengatakan di akhir zaman hilangnya amanah, hilangnya jujur. Sehingga jika seorang itu menjumpakan keuang, uang ataupun apa juga lalu diistiharkan, diberikan kepada seseorang yang diamanahkan akan jadi buah mulut. Ya, buah mulut. Kerana apa? Kerana tidak ada amanah dah pada zaman itu. Ya. Dan itulah zaman dia, yakni inilah zaman kita. Apabila saya terbaca dalam satu akhbar dalam eh, dua tahun, tiga tahun yang lepas, seorang budak ya, berjumpa duit ya, ber, dengan eh, bag beg, terdapat dalamnya duit dan diserahkan ke balai polis. Tuan-tuan dan perempuan, heboh dalam surat kabar. Nak cerita budak ni amanah. Ya? Sedangkan kalau ikutkan orang-orang yang beriman memang amanah. Tetapi nak menceritakan zaman ini dah tak ada amanah ya jumpa biasanya habis tetapi budak ini menyerahkan di balai polis ya untuk diuruskan mengisyaratkan kepada kita sifat ini di antara sifat yang mulia ya menjadi heboh seluruh Malaysia yakni keluar surat khabar sudah tentu menjadi buah mulut di di negara baik <coughs> jadi kita melihat dalam bab ini betapanya sifat jujur itu merupakan sifat yang yang besar baik kemudian Kesaksian atas akhlak mulia tersebut bahkan disampaikan sendiri musuh Rasulullah pada ketika itu Abu Sufyan yang ketika itu masih musyrik dan belum masuk Islam. Ya, Abu Sufyan ini adalah pemimpin besar. Setelah matinya Abu Lahab dan Abu Jahal, dia memegang uh, tampuk kepimpinan dan menjadi kata putus bagi penduduk kafir Quraisy di Madinah pada ketika itu. Ya. Dan dia waktu itu dia juga ahli perniagaan yang pernah kita ceritakan berlakunya perang Badar sewaktu itu adalah pertembungan antara Rasulullah dan uh, asalnya Rasulullah untuk menahan blok uh, perniagaan Abu Sufyan yang telah membawa harta-harta orang Islam harta Rasulullah dan para sahabat yang lain niaga tanpa diserahkan modal apatah lagi keuntungan tak ada diserahnya jadi dia nak blok nak balik milik dia Apabila berapa banyak tu Ya, tuan, tuan dan perempuan cukup menarik, bukan sedikit ya. Bukan sedikit bila kita calculate kan dengan harga emas kerana dia bawa dalam bentuk a uh, dinar. Satu dinar 4.5 dia bawa kalau tak salah 50,000 dinar. Berarti juta dia bawa ya. Okey, nak menceritakan Abu Sufyan ini, ya, dia di antara pemimpin kafir Quraisy yang mana dia bertemu dengan pemimpin-pemimpin negara dunia pada ketika itu dua kuasa besar Pertama, yang kuasa besarnya adalah uh, Rom. Yang kedua, Parsi. Jadi dalam kisah ini, pertemuan dia dengan Hercules, Raja Rom, yang mana kita lihat apa yang diceritakan. Hercules, penguasa Romawi, pernah bertanya kepada pemuka Quraisy ini, perihal beliau, yakni Rasulullah. Apa yang Muhammad perintahkan kepada kalian? Kerana apa Rasulullah SAW dalam peristiwa itu, ya, <tuh> dikhabarkan diceritakan bahawa uh, Rasulullah sallallahu alaihi me wasallam menyampaikan uh, berita kepada ataupun surat kepada raja Rub supaya me memeluk Islam ataupun menyerah diri memeluk Islam ya supaya terselamat lalu dia bertanya kepada uh, Abu Sufyan apa yang Muhammad perintahkan kepada kalian Abu Sufyan lantah menjawab yang diperintahkan adalah sembahlah Allah semata-mata. Jangan menyengutukannya sesuatu pun. Dan tinggallah ajaran nenek moyang kalian. Okay, nampak dah bagaimana arahan yang disampaikan oleh Rasulullah kepada kafir Quraisy. Clear Abu Sufyan terangkan. Kemudian dia juga memerintahkan kami mengerjakan solat bersikap jujur menjaga kehormatan diri dan terus menjalin persaudaraan atau menyambung tali silaturahim ya subhanallah kita menyaksikan Abu Sufyan pada ketika itu dia pun berkata ya kalaulah ya, ni pula kelebihan di antara kelebihan uh, Abu Sufyan dalam bab ini dia memikirkan kalaulah uh, menipu itu buruk tidak buruk pada kaum Quraisy maka aku menipu, aku akan tipu raja ini, Hercules ini tetapi bagi dia merupakan keaiban lebih baik aku bercakap benar dan raja itu akan menilaikan sendiri. Ha, lalu dia bercakaplah apa yang sebenarnya. Pada kesempatan itulah Hercules juga bertanya kepada Abu Sufyan. Kalian pernah menuduh Muhammad berbohong sebelum dia memerintahkan kalian demikian? Abu Sufyan pun menjawab, tidak pernah. Ha, ya? Kamu pernah tengok tak Muhammad ni berbohong sebelum ni? Lalu Abu Sufyan kata, tak pernah. Ya? Dia seorang lelaki jujur. Bahkan dia mendapat gelaran Al-Amin, Orang yang amanah, orang yang dipercayai sebelum dia menjadi Nabi. Menyelesaikan satu konflik yang besar. Menyelesaikan satu masalah yang besar yang berkaitan dengan Hajarul Aswad. Ya, siapa yang nak letak? Jangan main. Ya. Kita tengok simple je tu. Tak. Pada zaman dahulu, dia berkaitan dengan kabilah. Bila kabilah ni tak ngam, dia akan bergaduh, berperang. Oleh kerana tu, Rasulullah menyelesaikan masalah kabilah berkaitan dengan Hajarul Aswad. Ya, dengan kebijaksanaan yang diberikan sehingga mendapat gelaran al-Amin. Okey, kita lihat lagi. Kemudian, sang raja berkata, "Apakah dia pernah berkhianat?" Tanya sang raja itu lagi. Lalu Abu Sufyan menjawab, "Tidak pernah." Ya, tak pernah mengkhianati seseorang, ya. Masya-Allah. Kemudian, Hercules berkata kepada Abu Sufyan, "Jika apa yang kamu katakan itu benar, Nescaya tidak lama lagi dia akan menguasai tahtaku ini. Aku sudah mengetahui bahawa dia akan datang, namun aku tidak pernah mengira kalau dia berasal dari kaum kalian. Andai kan aku tahu bisa sampai kepadanya dengan selamat, pasti aku akan berupaya untuk bisa menemuinya. Dan apabila sudah berada di samping dirinya, nescaya aku akan membasuh kakinya. Ya, ini di antara ya pengiktirafan seorang raja daripada Rom, Hercules yang mana dia mengetahui kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sebarang manusia. Ini juga mengisyaratkan bahawa mereka ini adalah di kalangan ahli kitab yang mengetahui kemunculan Nabi di akhir zaman. Lihat bagaimana dikatakan andai kata jika di apabila dia berada di sampingku yakni dirinya lebih saya aku akan membasuh kakinya raja yang bercakap tu yang mana orang membasuh kaki raja tapi bila bab ini dia mengatakan aku akan memuliakannya dan akan aku membasuh kakinya itu pasal kita menyaksikan ya Abu Sufyan di akhir-akhirnya beriman kerana dia dah ada maklumat ya tentang kemunculan nabi akhir zaman ini ataupun pengiktirafan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul Walaupun dia menentang Rasulullah SAW pada peringkat ya bermula daripada dia mengistiharkan sebagai Nabi dan berakhir dengan dia masuk Islam kesudahannya. Ini berkaitan dengan bab-bab dakwah yang memerlukan kesabaran. Kadang-kadang kita dakwah tergopoh gapah nak baru faham Islam hari ini kita nak dia terus total total berubah tak boleh sabar ya Abu Jahat Abu Lahab Abu Sufyan ya bermula pada awalnya 13 tahun di Mekah dia masih lagi tidak Islam sehingga berakhir selepas ya 6 7 tahun Rasulullah di Madinah barulah dia masuk Islam ya hari Fatul Mekah dia masuk Islam mengisyaratkan kepada kita betapa dakwah ini memerlukan sedikit kesabaran ya dakwah ini memerlukan sedikit kesabaran supaya kita tahu bahawa agama ini bersifat sabar dan bersifat tasamuh ya memaafkan itulah ansur okey jadi cantik sangat-sangat ya ini kadang-kadang kita gopogapa -gopo. dia ni tak pakai tudung aku nak bagi tudung tu dia ya kawan baru nak belajar pakai tudung ya scarf apa sebab ya ini kita bagi-bagi bagilah mungkinlah tudung ikan bawal pula tudung bawal sekarang ni bagai nama tudung saya pun tak tahu saya tahu tudung bawal lepas tu tudung pari, lepas tu tudung keli, ya. Ada ke tudung keli wallahu alam. Ala ini dia bagi sebiji tudung telkung tu yang dia berjalan pun kan jadi orang tak biasa kan. Insya-Allah kita berperingkat-peringkat mudah-mudahan Allah bagi jalan terbaik dan Allah bagi petunjuk kepada mereka. Ya, mereka itu adalah buah hati kita yang mana kita mengharapkan mereka mengikut jalan-jalan yang diberikan ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Melalui akhlak luhur pula Nabi Muhammad tampil di tengah umat sebagai sebaik-baik guru dan pembimbing. Ya, sebagai sebaik-baik guru dan pembimbing. Kerana itu tidak menghairankan jika banyak manusia yang mahu menerima dakwah Islam kerana hatinya tersentuh oleh keelokan dan keindahan akhlak baginda. Sebab kadang-kadang kita menyaksikan memang tidak ada tolok bandingnya. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari selepas dia memberikan harta-harta kepada uh, kepada apa ni kepada kaum dia ya para sahabat orang-orang yang beriman miskin apa semua tu seorang lelaki tu dia tarik ya yang uh, apa serban yang Rasulullah pakai tu sampai bercala ni ya ternampak kesan dia ya sahabat marah lalu Rasulullah kata biarkan biarkan Nampak? Sedangkan title Rasulullah seperti raja. Pada ketika itu. Tapi sifat dia Masya Allah, Masya Allah. Ya, kalau kita mau kita lepuk. Ya, bukan kita ni raja. Tapi Ustaz Fadil pun kalau kena macam tu mau juga nak lepuk sekali kan. Sakit aku dia dia buat de je kan. Ha, lain Rasulullah. Okey. Mari kita semak ke kisah tersebut. Muawiyah Ibn Hakam As-Sulami. Ini salah seorang Uh, menceritakan ketika sedang solat berjemaah bersama Nabi, aku mendengar salah seorang sahabat bersin. Secara spontan aku mendoakannya. Yarhamkallah. Ya. Para sahabat bersin. Hacum. Alhamdulillah. Ya. Lalu Muawiyah ni menjawab. Yarhamkallah. Semoga Allah merahmatimu. Namun para sahabat yang ikut solat berjemaah itu langsung menatapku dengan pandangan tajam. Yang tengok. Dia tengok pandangan tajam. Aku bergumam. Ya, aku bercakap, mengapa kalian pandangku demikian? Mereka pun menepuk telapak tangan ke masing-masing tanpa mengucap sepatah kata pun. Alhasil, aku diam. Okay. Ini di antara perkara yang paling penting kita ketahui bahawa ini di antara perkara yang berlaku peringkat solat di dalam Islam. Ya kita mempunyai peringkat-peringkat yang tertentu. Waktu solat, bagaimana solat yang kita lakukan ini mempunyai peringkat-peringkat. Pada mula dahulu, dalam solat pun masih boleh kita bercakap-cakap ya, pada permulaan. Ya Allah, Akbar, misalan. Ya, eh, eh, kamu nak ke mana nanti? Ha, dia, kita duduk bersembang ya, pada permulaannya. Ya, aku baru je balik daripada pekan ni. Okey, beli apa? Beli poyak ya, agak-agak. Ha, kan? Dia bersembang, boleh bersembang pada waktu itu. Kemudian datang hukum apabila Allah turunkan ayat Al-Quran, maka diarahkan kita ini berdiam. Ya, berdiam yang ini membaca. Kenapa solat ini adalah bertasbih dan bertahmid ataupun berzikir mengingati Allah. Berdiam. Ya, tanpa bercakap, berbicara. Tetapi masih lagi boleh dipandang, tengok kan. Dan kalau kita menyaksikan dalam hadis Rasulullah menceritakan kenapa kamu bagi salam assalamualaikum ke kiri eh, ke kanan assalamualaikum ke kiri kenapa nak angkat tangan ya itu permulaan alhamdulillah permulaan jadi di sini kisahnya mereka tidak tahu bahawa perkara-perkara ini telah dilarang dilarang untuk berbicara di dalamnya solat maka muawiyah menceritakan bahawa dia bersin uh, ada seorang bersin lalu Uh, aku menjawab yarhamkallah. Semoga Allah ber, uh, ber uh, semoga Allah merahmatimu. Maka para sahabat yang lain tengok jeling. Ya tengok tajam, dia tengok tajam. Eh apa tengok-tengok dia tegur. Kenapa? Kan lepas tu seorang lagi tepuk. Tepuk peha Ya, diam-diam maksudnya. Lalu lepas itu Muawiyah pun mendiamkan diri. Okey. Kemudian Semoga ayah dan ibuku menjadi tebusan Nabi. Sungguhnya aku tidak pernah melihat guru yang lebih baik dan yang lebih bijaksana daripada baginda. Demi Allah, saat itu baginda tidak mencela ataupun mengherdikku. Beliau pun tidak memukul ataupun memarahiku. Beliau menyatakan, ya, dia tak marah, ya. Kenapa? Ialah ini di antara perkara yang agak menarik kita kena faham bagaimana didikan kita kepada anak-anak ataupun sesiapa. Permulaan jangan cepat marah. Kerana mereka tak tahu. Ya, tak tahu. Maka kita ajar mereka. Okey. Atau kita bagi ingatan. Macam saya. Ya, tegur pelajar-pelajar. Okey, pertama sekali. Ya, tempat baru ni. Kita bagi tahu Apa dia masalah sampah. Apa semua. Ya, biasanya saya akan bagi peringatan sebanyak tiga kali. Kalau berlaku lepas tu, baru kita keraskan lagi keras. Ya kita kata okey jangan buang sampah merata-rata. Okey, basuh kain pada waktu begini ikut jadual. Semuanya sebagai taklimat. Ya permulaan. Macam mana kita nak masak nasi? Eh dah besar pun tak nanti masak nasi. Dah sebenarnya memang begitu. Ya, memang begitu kadang-kadang anak kita ni sibuk kita suruh belajar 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 sampai masak nasi pun tak tahu. Habis SPM pun tak nanti masak nasi. Suruh masak nasi dia masak kaji. Ha, masak bubur. Jadi ah benda tu dia akan berlaku. Maka ajar, ya. Ajar memang kita akan marah tetapi ajar. Sebaik-baik ajar. Karena kalau mengajar dengan penuh kasih sayang berbeza dengan marah, ya. Walaupun penuh kasih sayang, marah tu dia lain sound dia. Alhamdulillah macam saya mak saya ajar saya masak nasi umur 6 tahun. Okey. Masak nasi, ya. Banyak ni, air dia banyak ni. Agak tertarik saya kan. Okey, nasib baik periuk karen waktu tu dah ada. Ah banyak ni dia kata. Okey bila tenggelam tu ni alhamdulillah umur 6 tahun saya tahu dah masak nasi. Oleh kerana tu saya minat minat masak. Mungkinlah disebabkan mak suka masak ya dan kita suka makan. Akhirnya alhamdulillah ya kita minat bab masak ni. Okey ala kulli Nak menceritakan di sini sahabat ini menceritakan bahawa demi Allah saat itu beliau tidak mencela atau mengherdikku. Beliau pun tidak memukul atau memarahiku. Beliau hanya mengatakan solat tidak boleh diselangi dengan perbicaraan manusia. Solat itu adalah rangkaian tasbih, takbir dan baca Al-Quran. Ini hadis riwayat Muslim mengisyaratkan bahawa bagaimana Rasulullah menegur. Saya teringat dalam bab itu ya agak menarik sekali lah. Bismillahirrahmanirrahim. terutamanya bagi ibu-ibu bapa anak-anak yang telah remaja. Dia ada tahap-tahap saya ingatkan pasal saya kita dulu di zaman remaja yang tidak dinafikan. Ya, percubaan apa-apa perbuatan yang tak baik kadang-kadang kita mencuba. Mak bapa memarahi, ya dan mem mak bapa kadang-kadang marahlah, marah dengan cara yang kasar dan tidak dinafikan kita waktu itu tak dapat nak menilai kebaikan dengan cara yang betul. Namun saya nasihat kepada ibu-ibu dan bapa-bapa kepada anak-anak yang remaja. Bila anak tu remaja, ingat bila dah masuk 13 tahun, 14 itu dikategorikan remaja. Bahawa itu pasal Rasulullah kata nak tegur ataupun nak keras di antara umurnya adalah 10 tahun, 11 tahun. Lebih dah tak boleh. ya, Lebih dah tak boleh kerana mereka mempunyai idea, mereka mempunyai pandangan, mereka pula dibentangkan dengan kawan-kawan yang berbagai-bagai, gadget-gadget yang berbagai-bagai. Ya, dah lain dah. Zaman ini bukan zaman dahulu. Kalau kita marah zaman dulu dia takkan lari. Tetapi zaman sekarang jangan dibuat, ya. Oleh kerana tu mak bapak dia kena pandai psikologi. Alhamdulillah kan, macam kami ni, ya, yang ada sekolah ni, kita menyaksikan perubahan pelajar-pelajar ni ataupun anak-anak murid kita ni bila masuk je 13 tahun tuan-tuan dan perempuan saya terutamanya akan berhati-hati dalam tindakan saya kerana kita dah pernah uh, apa uh, menghadapi perkara ini ya kita tegur agak keras habis ya salah faham berlaku jadi lepas kejadian itu kita mainkan psikologi banyak dan kita jadikan diri kita jika Uh, jika seorang itu ayah, maka jadikan anak lelaki atau perempuan itu sebagai seperti kawan. Yang ini berbincang. Okey. Ketegasan kena ada. Ketegasan kena ada. Tidak dinafikan. Tetapi perbincangan perlu ada juga. Dan jangan main pukul. Waktu itu bukan waktu pukul dah. dah kalau dah umur 15, 16, 17, itu bukan waktu pukul. Ya, yeah. Nak pukul waktu bawah. Itu adalah waktu discuss, uh, discussion ataupun perbincangan ataupun bagi pendapat ataupun ialah dengan perbuatan-perbuatan yang baik. Satu nasihat. Kenapa? Kerana terutamanya anak-anak uh, kita yang perempuan, ya, kita perlu jaga elok-elok dan kita puji lah tak apa. Sebelum ada orang luar yang akan memujinya yang akan, ya, yang akan mengganggu perjalanan hidup dia. Kita lah yang puji dia. Kalau tak nanti kita marah, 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 marah. Bukan tak bukan nafikan beletih itu tak penting. Penting juga tetapi dalam usia remaja janganlah beletih. Ya, kerana anak itu akan menilaikan kan. Ya? Saya dulu menilaikan benda itu ya sehingga saya menghormati mak saya di saat itu dia dah tahu kita remaja dia tidak beletih. Dia membagi idea yang menyebabkan perbuatan yang kita silap terus kita kita tinggalkan selama-lamanya disebabkan ya, mak saya ni dulu pun jenis beletik. Ya, jenis beletik. Dan saya tak suka orang beletik. <laughs> Jadi bila berlaku macam tu, tetapi perubahan di akhir, waktu kita remaja tu, kita nampak mak kita, cara dia bercakap dah lain dah. Cara dia bercakap itu, dia tak marah. Ya, cuma dia bagi pandangan. Menyebabkan saya berubah. Saya tak buat apa yang yang dikatakan tidak baik itu memang tak baik pun. Kita nakal dulu kan. Jadi Alhamdulillah. Ini di antara poin yang amat penting kepada ibu-ibu dan bapa-bapa dengan anak-anak remaja. Ketegasan mesti ada, ketegasan mesti ada. Tapi ketegasan bukan kemarahan. Ya, tegas, ya. Anak-anak dan akan menghormati kita. Ya, insya-Allah. Baik. Terdapat kisah yang diriwayatkan oleh Anas tentang akhlak Rasulullah kepada orang yang belum faham ajaran Islam. Pada waktu sahabat berada di dalam masjid bersama baginda tiba-tiba seorang badwi datang lantas kencing di sudut masjid. Para sahabat spontan mengusir dan mengherdiknya akan tetapi beliau mencegahnya. Jangan kalian menghentikan dari kencing biarkan dia. Maka sahabat membiarkan hingga selesai lalu Rasulullah memanggil orang badwi tersebut dan mengatakan, "Ketahuilah masjid itu bukan tempat buang air kecil atau membuang kotoran yang lain." Masjid adalah tempat untuk mengingati Allah, mendirikan solat dan membaca Al-Quran. Kemudian beliau meminta seseorang untuk mengambil air, setimba air, lalu menyiram bekas kencing si badwi itu. Okey. Jadi ini di antara kisah bagaimana Rasulullah SAW menunjukkan kepada kita akhlak yang cukup cantik. Apa dia? Satu hari Rasulullah SAW pergi ke masjid ya, bersolat dengan para sahabat tiba-tiba datang seorang badui. Yang badui bila kita sebut badui, badui ini ialah orang asli Arab ya, padang pasir. Dan kedua, masjid pada zaman itu bukan macam masjid zaman kita sekarang. Ya, ada tile, ada atap yang kuat, ada kipah, ada aircon tak. Dulu masjid yang didirikan dengan batang tamar yang dibenarkan tembok sedikit dan lantai pun masih lagi pasir, tanah itu yang kita menyaksikan Rasulullah sujud di atas tanah air ya hujan ber, bertanah liat okey oleh kerana tu bila orang masuk kadang-kadang orang pun confused ya dia tempat-tempat yang ini di antara perkara yang berlaku pada masyarakat kita naudzubillah min zalik bukan masyarakat Malaysia tetapi negeri-negeri seperti India dan juga negeri Pakistan. Saya pun tak faham kenapa ya. Mungkin India, Bangladesh, Pakistan kalau kita tengok di YouTube ataupun dalam internet betapa kotornya mereka. Ya, saya tak faham kenapa. Tetapi mereka kadang-kadang kencing ni ikut dal je, pergi tepi jalan tu depa bongkok kencing je. Ataupun duduk nampak tiang-tiang dinding-dinding mereka akan kencing bawa satu batu untuk istinja. Mereka tidak ada adab, tidak ada akhlak dalam bab ini ya. Nak kata badui tidak badui tetapi uh, adat mereka itu dah menjadi sehingga kan naudzubillah ya. Waktu kalau dari macam saya belajar di Pakistan dahulu, dari tempat saya belajar itu menuju ke bandar Karachi itu, ya. Yang mana kita akan menyaksikan pertama orang-orang yang Laki lah. Hanya sekali dua je melihat orang perempuan buat perangai macam tu. Tapi lelaki dia akan pergi ke mana dinding-dinding apa dia main kencing je. Na'udzubillah. Kalau naik train, kereta api bermula daripada Karachi sampai ke Lahore, ya, kita menyaksikan bagaimana mereka ni kadang-kadang buang air tepi dengan rail station tu, rail kereta api. Ya, dia hanya menutup kepala bahagian bawah terbuka di tengah buang air. Dia tak peduli. Ya, sifat itu adalah sifat yang tidak baik. Kita menyaksikan Rasulullah SAW, ya, sifat dia, dia menjaga adab-adab. Okey, dalam bab yang dikaitkan orang badui ni, dia masuk ke dalam masjid, dia pergi kencingnya. Ya, dengan keadaan masjid tu ialah pasir, tanah. Lalu dia kencing. Lalu para sahabat nampak semuanya marah nak memukul. Dalam riwayat menceritakan semua marah kepada badui ni. Ya. Tetapi Rasulullah kata, jangan, jangan. Tunggu, tunggu. Sabar, sabar. Biarkan dia selesaikan buang air. Ha, nampak tak hikmah? Kenapa kalau waktu tu kena pukul, rasanya pancutan air tu semua orang kena dan najis. Jadi Rasulullah kata, biarkan dulu, biarkan dulu. Okay. Kemudian, apabila selesai, dia dah badui ni dah takut. Ya, kena marah, kena nak, kena pukul. Lalu Rasulullah katakan manggil Badwi tersebut dan mengatakan, "meh sini, ya, kerana pewatakan orang Badwi kita ken aa, memang kenal. Hatta kalau zaman sekarang pun kita kenal. Macam mana pewatakan orang asli di Malaysia, ya, walaupun nampak moden kita kenal, ya, siapa yang berkenal, berkenalan, siapa yang tahu orang asli macam kami dulu ada pelajar-pelajar kita orang asli, ya, Subhanallah. Kalau kita saksikan, letih juga nak mengajar dia dia makan, kadang dia makan arang, dia suka arang yang seorang tu. Ya, kadang-kadang itulah yang kita hairan tu kan. Berbagai-bagailah perbuatan yang menunjukkan dia orang asli tapi alhamdulillah dengan izin Allah kita bimbing-bimbing bimbing, bimbing, bimbing uh, keluarga tu, anak dia tu dan salah seorang anak dia hafiz al-Quran. Ya, lepas tu bacaan sedap. Masya-Allah kita bawa ke Mesir untuk kuasai bahasa Arab. Tapi dibalik juga pasal ialah dah dah ni. Aa, nak kawin kan, maka dibalik. Maka nak menceritakan, ya, Badwi ini kita kenali. Kalau di di Malaysia dengan nama orang asli, tetapi di Arab sana, maka dia dikenali. Maka Rasulullah kata panggil Badwi itu, lalu dipanggil, lalu dikatakan, ok. apa dikatakan? Masjid adalah tempat untuk mengingati Allah dan mendirikan solat dan membaca Al-Quran, bukan tempat buang air kecil atau buang kekotoran. Hadis ini diriwayatkan oleh Muslim dalam riwayat yang lain ya habis je Rasulullah mengatakan begitu apa dia kata ya Allah ya Tuhanku kau rahmatilah Rasulullah dan aku dan jangan rahmati kepada orang yang lain ya begitu kesan daripada dia tertarik dengan akhlak Rasulullah dia mendoakan dia dan Rasulullah sahaja lalu Rasulullah tersenyum dan mengatakan kenapa kamu sempitkan rahmat Allah kepada kita berdua tanpa orang lain ya ini di antara sebab dia begitu excited sangat ya dengan Rasulullah dia dia berdoa begitu. Kemudian baginda meminta seseorang itu mengambil setimba air lalu menyiram bekas kencing si badui. Yang ni jiruh sempat dia buang air tadi. Ya Ini juga mengisyarat cara membuang najis yang berada di tempat-tempat yang begitu. Okey. Kemudian kisah serupa dirayakan oleh Abu Hurairah dengan versi yang lain disebutkan bahawa lelaki badui masuk ke dalam masjid sementara Rasulullah sedang duduk. Lelaki itu uh, pun mengerjakan solat dua kaat lantah ia berdoa. Ya Allah rahmatilah aku dan Muhammad saja. Jangan rahmati siapa pun selain kami. Beliau pun berkata sesungguhnya kamu telah membatasi suatu rahmat yang, yang luas yang saya katakan tadi. Tidak lama kemudian orang badui itu kencing di dalam masjid. Orang yang bergegas ingin mendatanginya tetapi beliau melarang mereka. Beliau memerintah siramlah air kencing dari satu sumber dan satu timba air. Setelah itu beliau bersabda, Fa inna ma bu'istum muyassirin walam taba uh, walam taba mu'assirin. Sesungguhnya kalian diutuskan untuk memudahkan bukan untuk membuat sulit. Ini di antara perkara yang penting. Ya, bagi kita kena faham bagaimana kaedah yang Rasulullah kata kita ini adalah Uh, diutuskan untuk membuat kesenangan yakni perkara yang senang tidak langgar syariah. Okay. Mengedapkan akhlak mulia dalam berdakwah adalah perkara amat penting adalah satu kaedah umum yang harus selalu diingat. Kebanyakan orang tidak melihat kadar ilmu dan ibadah kita tetapi mereka melihat pertama kali adalah dari perangai dan adab kita dalam pergaulan. Jika perangai kita terpuji di mata mereka pasti mereka akan mengambil ilmu dari kita sebaliknya jika perangai kita buruk pasti mereka enggan dan tidak mahu mengambil ilmu dari kita bahkan kita bisa menjadi benih musibah yakni yang jika mereka sampai lari dari syariat dan menolak kebenaran akibat akhlak buruk kita ya ini di antara perkara yang kita takut yang mana disebabkan akhlak kita maka orang lari kerana akhlak yang buruk, orang lari. Maka na'udzubillah, satu kesalahan yang bakal kita hadapi di depan Allah nanti. Oleh sebab itu, wahai Muslim, khususnya para da'i, haruslah menghiasi diri dengan akhlak yang mulia agar masyarakat dapat merasakan manfaat yang nyata dari kehadirannya di tengah-tengah mereka. Yang kita muncul dalam keadaan orang Ya, orang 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 selesa dengan kita dan orang boleh terima apa yang kita cakap secara umumnya. Okey, baik. Baik, di sini kita dah mula masuk dalam bab-bab yang berkaitan dengan akhlak yang mulia. Ya. Jadi, penerangan yang kita terangkan tadi bahawa sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifat yang agung ini yang perlu dicontohi yang mana ianya merupakan sumber inspirasi kita sumber uh, idola kita maka di sini di ketengahkan empat perkara yang mana ianya merupakan satu basic asas bagi orang yang nak berakhlakkan dengan akhlak yang mulia layaknya sebuah bangunan yang kukuh akhlak yang mulia didirikan di atas empat tiang utama yang mendukungkan satu sama lain lalu menumpangnya sehingga membuat bangunan tersebut kukuh dan indah. Okey. Jadi empat tiang kukuh ini merupakan tiang kukuh bagi sebuah bangunan ataupun bagi akhlak yang mulia. Jadi kita menyaksikan empat perkara ini dia akan menjadi basic asas bagi semua akhlak-akhlak yang lain. Maka kita lihat apa yang dikatakan oleh Ibn Qayyim al jauziyah menyatakan Ibn Qayyim al jaziyah mengatakan akhlak mulia dibangunkan di atas empat tiang. Dan dengan keempat tiang inilah dapat berdirinya kukuh. Empat tiang dimaksudkan ialah sabar, ifah, berani dan adil. Okey, jadi empat ni kita hafal sabar, ifah nanti kita akan terang maksud ifah, berani dan adil. Okey. Keempat pilar tiang itulah yang akan melahirkan akhlak mulia pada diri seseorang. Berikut huraiannya. Ya, jadi kita lihat apakah huraian yang diterangkan berkaitan dengan empat tiang ini. Pertama, sifat sabar. Okey, sabar. Sifat sabar akan membantu seseorang menjadi sosok atau pribadi yang tahan banting, mampu menahan kemarahan, tidak merugikan orang lain, bersikap lemah lembut dan santun, serta tidak tergesa-gesa dalam melakukan sesuatu. Ya, ini di antara perkara yang agak menarik, dia letakkan sabar. Sabar dalam kebaikan dia akan menghasilkan kejayaan. Sabar dalam kejahatan juga menghasilkan keburukan. Tetapi kita menyaksikan dalam bab ini, sabar memainkan peranan penting dalam mengislahkan pada diri kita. Kadang-kadang kita tak sabar. Bila tak sabar itu yang menyebabkan kita melampaui batas dalam berurusan dengan manusia ataupun makhluk yang lain. Maka oleh kerana itu, bab sabar ini ditekankan dengan sebenar-benarnya supaya kita sentiasa dalam keadaan bersabar dalam apa-apa juga hal. Ya, kerana Allah Al Rasulullah pernah memuji di antara sifat-sifat sabar yang di mana dikatakan bahawa ia tidak dimiliki melainkan orang mukmin. Ya, bila ditimpa musibah dia sabar dan itulah baik baginya. Okey. Kemudian yang kedua, sifat iffah iaitu menjaga kesucian diri. Iffah ni dia menjaga kehormatan dirinya. Akan melindungi seseorang dari tergelincir dari perkataan maupun tindakan yang dapat menjatuhkan mer martabatnya. Okey. Iffah ini ialah menjaga kehormatan diri. Ya, imej diri yang dikatakan itu supaya tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang mana dia akan terjebak dalam perkara yang mengaibkan diri dia. Apatah lagi perkara yang mendosakan dirinya. Ya, jadi tuan-tuan dan perempuan iffah, ingat iffah. Okey. Yang mana ianya dilakukan supaya kita ini tidak tercemar dengan akhlak yang buruk. Ya kita rasa malu nak buat ya kata kalau lah aku buat ni kan jadi isu ah terus dia tak buat maksudnya dia tahu akan nilaian sesuatu perkara tu mendatangkan kebaikan ataupun keburukan maka jika itu pasal kita menyaksikan sehingga seseorang itu tidak menadah tangan ya dia tak menadah tangan kerana nak menjaga kan kemuliaan diri dia Allah sebutkan di dalam al-Quran tentang orang-orang muhajirin yang yang mana miskin mereka tidak pernah menadah tangan. Sehingga kan orang yang tak kenali mereka ini mengatakan dia ni orang kaya ni tak meminta-minta. Kerana apa zaman dahulu orang yang miskin meminta-minta. Tetapi dia ni miskin. Bukan miskin kerana apa. Tetapi disebabkan disebabkan di antaranya kecacatan disebabkan peperangan. Jihad visabilillah. Peperangan. Maka dia tak ada dah nak boleh kerja macam mana orang lain boleh buat kerja. Okay. Maka dia dia dibantu oleh orang yang mengenali mereka Di dalam surah Al-Baqarah Allah menceritakan ayat ke-273 Surah yang uh, kedua, juzuk yang ketiga Muka surah 46 Kita ulangkan balik Juzuk yang ketiga, surah yang kedua uh, Muka surah 46 Ayat yang ke-273 Jumpa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء الذين أحسروا في سبيل الله لا يستطيعون لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من السعف. ta'rifuhum ta bi siimahum la yas'aluna an-naasa ilhafa wama tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi 'alim berinfaklah kepada orang-orang yang fakir terikat di jalan Allah yakni jihad di jalan Allah mereka tidak dapat berusaha di muka bumi. Orang yang tidak tahu menyangkakan mereka orang yang kaya kerana memelihara dari meminta-minta. Kamu kenal mereka dengan melihat sifat-sifatnya. Mereka tidak meminta kepada seseorang secara mendesak. Dan apa saja harta yang baik kamu nafkahkan di jalan Allah maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Okey. Kita tengok ta'affuf itu datang kata iffah, ta'affuf. Pada ayat tu yahsabuhumul jahilu aghnia aminat ta'affuf atau ha, iffah. Okey, kemuliaan. Mereka tidak menonjolkan bahawa mereka ni miskin. Mengharapkan kerana mereka menjaga adat-adat mereka. Ah ha, tu dia. Ya ta'affuf. Kita lihat ayat ni perintahkan pada mana uh, berinfaklah kepada orang-orang fakir yang terikat oleh jihad di jalan Allah mereka tidak dapat berusaha di muka bumi ya kerana apa kerana kecacatan yang berlaku pada diri mereka akhirnya mereka tidak dapat nak melakukan kerja maka Allah katakan sini orang yang tidak tahu menyangkakan mereka itu orang kaya Ya, orang yang tak kenal, dia, dia orang kaya ni. Ya. Kerana memelihara diri dari meminta-minta, itu dia ifah, kemuliaan mereka. Tak mau menadah tangan. Ya. Dengan mengharap kepada orang yang mengaibkan, ya, mereka cuba nak mengelakkan. Oleh kerana tu bagi orang yang mengenali seperti ini, bantu. Tuan-tuan dan perempuan, saya nasihat. Ya. Kadang-kadang kita menginfakkan bersedekah, tak kiralah kaum kerabat ke apa. Ya. Jangan kita memandang remeh Maksudnya hmm, dia ni asyik-asyik minta Asyik-asyik minta Jangan kalau kita ada wang kelebihan ya Bagi Kenapa tuan-tuan dan perempuan Bagi saya satu perkara yang perlu kita notkan Ambil dalam minda kita Bila dia menadah tangan Bukan banyak pun dia nak Kadang-kadang dia kata Tolong saya nak minta bantu Untuk uh, Untuk apa ni uh, Keperluan harian saya ya bulan ni ke bukan banyak 100 200 ringgit apa yang berlaku tuan-tuan dan puan-puan daripada dia mengaibkan pergi menadah tangan kepada orang-orang lain sehingga orang kenal dia ni meminta-minta kita telah membantu dia daripada mengaibkan diri dia kepada orang lain biarlah dia berurusan dengan kita kita bantu kita cuba memelihara dia supaya orang tak tahu dia ni miskin ataupun dia memerlukan sesuatu biarlah dia minta kepada kita ini di antara ya, cara kita nak membantu orang bahkan kita cuba menjaga kehormatan dia. Penting sangat tuan-tuan dan perempuan. Kenapa setengah orang bersedekah tetapi dia dia cuba dia jadi rimah orang minta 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 terutamanya di kalangan-kalangan orang yang tertentu. Ya. Sebenarnya bila kita memberi dia, jika kita lihat keadaan dia susah, kita bantu dia. Ya. Dia telah menyelamatkan diri dia Daripada mengaibkan atau menunjulkan dia Kepada orang yang lain Merahsia, Kita rahsiakan kedudukan dia Daripada orang lain yang mengetahui Besar pahala Tuan-tuan dan puan-puan Besar pahala jika kita berniat Untuk menjagakan kehormatan dia Dari sudut itu Bukan sekadar pahala kita meninfak Bahkan pahala kita memelihara dia Daripada aib di depan orang yang lain Alhamdulillah Buatlah begitu Satu nasihat buatlah begitu kerana ia yang memberikan kemuliaan pada dia kemuliaan kepada kita penghormatan pada dia penghormatan yang Allah akan bagi kepada kita Allah akan jaga kita ya Allah akan jaga kita daripada aib eh, kepada orang yang lain okey di samping itu sifat ini mendorongkan seseorang itu selalu lekat pada rasa malu yang merupakan kunci segala kebaikan Ya, sifat malu yang merupakan kunci kepada kebaikan. Tidak hanya itu, dengan seseorang terhindar dari perbuatan keji, kikir, dusta, mengunjing dan mengadu domba. Ya, jadi dengan sifat itu, dia akan terhindar banyak perkara, banyak perkara. Ya, daripada perbuatan keji, kedekut, menipu, ya, mengunjing, mengunjing apa tu. Okey, dan mengadu domba. Ya, mengadu domba, melaga-lagakan orang. Okey, kemudian. Sifat yang ketiga. Berani. Sifat berani ini menguatkan mental seseorang dalam menjaga dirinya menegakkan kemuliaan akhlak. Juga membuatkannya suka membantu sesama sesama sendiri. Kepribadian ini membuatkan tidak ragu untuk berinfak dan berpisah dengan harta yang dicintainya. Sifat ini juga membantu dirinya dalam mengendali emosi dan bersikap santun dan dengan keberanianlah seorang itu dapat menggenggam erat ketegasan jiwanya dan bisa mengengkangkan dengan tali baja yang tidak mudah putus ya. Jadi dalam bab ini keberanian ini yang dimaksudkan berani kita berhadapan risiko. Apabila kita melakukan kebaikan kita sanggup untuk menghadapi risiko. Tu dia ya dengan berani kita menyatakan kebenaran kita telah menolak segala kebatilan. Dengan beraninya kita melakukan amalan-amalan yang mengikut syariat. Secara otomatik perkara bid'ah ah dan khurafat akan takut kepada kita. Okay. Ini di antara keberanian yang dituntut. Oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa asyadidu bisur'a, innama asyadidu ladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab." Orang kuat bukanlah orang yang menang dalam bergusti, akan tetapi orang kuat itu adalah yang dapat menguasai dirinya ketika marah. Itu dia. Ya, yang dimaksudkan keberanian itu dia berani untuk menghalangkan dirinya daripada melakukan kesalahan kejahatan ataupun cepat marah. Ini di antara perkara yang penting. Ya, laishat laisha pula. Laisa syadid billur'a. Apakah surah ini gusti? Masalahnya ada pula kalangan ustaz-ustaz mentafsir ha Gusti dibenarkan dia bukanya Gusti WWF ya ya yang pakai seluar apa spender apa semua tu yang membuka aurat tak Gusti di zaman Rasulullah bukan bentuknya begitu dan Gusti zaman sekarang pula dengan cara-cara yang tidak dibenar oleh syarak ya, dengan menampar menumbuk muka lepas tu dia hempas sampai ya begitu teruk sekali tak Gusti di zaman Rasulullah itu pun kena terang juga ialah dia kadang-kadang pasal saya menyaksikan gusti orang Arab ya suatu ada program ha, mereka buat gusti tu seperti buat bulatan ya buat bulat lepas tu siapa keluar dia kalah ya dengan bertolak tolak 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 bukan main hempuk ketuk kratel tak dia tolak siapa yang jatuh dia kalah ah ha, itu antaranya ya jadi dia tidak ada unsur-unsur yang yang ganas tetapi unsur nak keluarkan kekuatan. Maka itu yang dimasukkan gusti di sini, ya. Orang yang kuat bukanlah orang yang menang dalam bergusti akan tetapi orang kuat adalah yang dapat menguasainya ketika dianya marah. Ya, bukan senang. Tengah marah, apa yang ada di tangan semua boleh terbang. Ya, tengah marah tangan ni dia jadi ringan nak menampol. Okay? Oleh kerana tu, mengawal diri waktu marah itu yang amat penting yang nak menunjuk kita kuat ketidak ini angkat bersih berat tu dia pergi gym angkat masa. Ya. Nak angkatkan selimut waktu subuh pun tak larat. Itu dah satu bab. Okey. Dah waktu marah lagi nak menunjukkan kuatan waktu kuat itu. Ya. Na'udzubillah min Okey. Kemudian. Berdasarkan hadis ini hakikat keberanian dan kekuatan seorang itu adalah kemampuan diri sendiri. Manakala melawan musuh besarnya iaitu hawa nafsu ya kita bertemu dengan pertembungan yang begitu hebat dengan hawa nafsu kita. Ya, kita boleh paksa orang tapi kadang-kadang kita tak boleh nak paksa diri kita. Kenapa? Hawa nafsu kita ni besar. Besar sangat. Ya, kerana hawa nafsu kita ni kadang-kadang kita tak perasan bahawa kita mengikut hawa nafsu dengan begitu jauh sekali. Ya, na'udzubillah min zalik. Baik, yang keempat adil. Sifat adil mengasahkan seseorang itu untuk terus meluruskan perangainya, serta menajamkan intuisinya dalam memilah antara sikap berlebihan dengan sikap menggampang, menyenangkan. Okay. Ada kalimah-kalimah Indonesia yang mana tak berapa nak faham. Okay. Ala kulihal. Jadi, sifat adil ini mengasah seorang itu berlaku lurus. Dia adil. Walaupun pada dirinya bersalah, bersalahlah. Ya. Walaupun kaum keluarganya bersalah, bersalahlah. Itu kaedah dia. Itu yang dikatakan adil. Yang ini adil meletakkan hak pada tempatnya. Misalan, kopiah diletakkan ke atas kepala. Bukan di atas kepala lutut. Itu ha, nama adil. Ya, dia tahu letaknya. Okey. Sifat ini mampu mendorong seorang itu untuk menjadi dermawan dengan sifat murah secara berprofesional. -prof Ia ini pertengahan antara kikir dan boros. Okay. Jadi bila dia adil, dia tahu antara hak dengan batil ataupun yang mana betul, yang mana salah. Benda ni penting. ya Tuan-tuan dan perempuan, ianya amat penting supaya kita dapat mengimbangkan sesuatu. Ya. Bagaimana nak bersedekah? Adakah bersedekah secara semua sekali ataupun sedekah satu per tiga ataupun sedekah satu per sepuluh, itu semua memerlukan ilmu pengetahuan. Oleh kerana itu, bab adil ini memerlukan kemahiran ilmu pengetahuan kita juga. Okey. Selain itu, sifat adil akan menjaga sifat berani agar tetap dalam koridornya. Yang ini sifat berani tidak melampaui batas. Dia betul-betul berani. Kadang-kadang kita ni, kita berani tetapi kita salah tempatnya ya, berani kepada benda yang tak seharusnya kita berani. Pertengahan antara pengecut dan nekat. Yang ini pertengahan. Dia tidak pengecut dan dia tidak jenis yang meluru tindakannya. Dia berfikir untuk melakukannya. Adil jua lah yang melahirkan sifat santun yang tepat iaitu pertengahan antara pemarah dan minder Ya, maksudnya sifat adil itu juga dia akan memberikan keputusan yang tepat. Oleh kerana itu seorang hakim dia tidak boleh menghukumkan mengeluarkan keputusan waktu dia marah. Ya, terhasal dalam Islam bila dia ada satu nama uh, bab fiqh bab talak ni, dia nama dia talak ghadban. Cerai dalam kemarahan, ya. Semua itu disebabkan dia tidak dapat menimbangkan diri dia pada waktu itu. Bila habis marah barulah menyesal. Ya, aku bukan nak cerai sampai talak seribu. Ya, tapi aku tengah marah aku tersebut lah. Ha, dia, dia jadi macam tu. Oleh kerana tu dalam bab pekah dia ada nama uh, apa ni bab. Bab talakul, talakul radban. Talak orang yang tengah marah. Ya, diterima ataupun tidak. Okay. Baik. Jadi itu dia empat perkara yang kita menyaksikan bagaimana Ibn Qayyim al Jauziyah susunkan kepada kita. Pertama sabar. Yang kedua ifah. Yang ketiga berani. Yang keempat adil. Dan kita masuk demikian pula akhlak yang tercela dibangun di atas empat tiang utama. Yang ini pertama bodoh, kedua zalim, yang ketiga memperturutkan hawa nafsu dan keempat mudah marah berikut penjelasannya. Jadi pertama sekali kita menyaksikan ini di antara sifat mazmumah, sifat yang tercela, yang terbina daripada empat perkara. Dan tidak dinafikan apabila dia letak satu tu yang pertama tu bodoh, Itulah sifat yang paling jahat, paling apa tidak baik pada diri seseorang itu. Ya, kerana kebodohan bukanlah alasan untuk kita melakukan kejahatan ataupun kesilapan. Bahkan kita diajarkan supaya jangan jadi bodoh. Ya, jangan sama sekali jadi bodoh. Ya. Jahil walaupun dimaafkan tetapi ianya tetap tidak dimaafkan jika berterusan. Oleh kerana itu, kita diajarkan untuk menuntut ilmu supaya tidak berada di atas kejahilan seperti mana yang Rasulullah kata talibul ilmi faridatun ala kulli muslimin menuntut ilmu adalah wajib bagi tiap-tiap muslim ya, lelaki dan perempuan wajib menuntut ilmu dia tak ada alasan di depan Allah ya Allah aku tak tahu tak ada ya dah datang zamannya ataupun masanya maka wajib kita menuntut ilmu baik kalimah ini agak kasar kita dengar bodohnya kan kasar tapi kalau sebut jahilnya, kasar tak? Kurang rasanya Ustaz. Rasa sedap. Ha, sama je. Bodoh dengan jahil sama je. Tapi psikologi memainkan peranan. Kalau kita sebut lagi, tidak ada maklumat. Lagi cantik kan? Oleh kerana tu para pendakwah dia akan menggunakan kaedah-kaedah ini supaya tidak berlaku uh, salah faham. Bukan apa. Tidak berlaku terguris hati seseorang itu bila mendengarnya. Ya, bila kata kamu ni bodoh lah, lain. Kamu ni jahil, lain. Kamu tak ada maklumat, ha, lain. katanya bodoh lah tu. Ya, tu pasal kita nasihat kepada para pendakwah berhati-hati dalam menggunakan istilah-istilah yang bunyinya kasar. Tapi biar kita katakan lebih enak jika didengar orang tu tak perasan bahawa kita nak kata dia tu bodoh kasar sangat. Jahil pun kasar sangat. Kita katakan kamu tak ada maklumat. Ha, dia tak perasan bahawa itulah bodoh. Okay. Jadi dia akan menyejukkan suasana. Sifat bodoh. Kita bacalah. Oleh kerana itu sifat bodoh supaya kita lihat bagaimana sifat bodoh membalikkan paradigma penyandangnya atas sesuatu. Apa yang sebenarnya baik terlihat buruk olehnya dan apa yang sebenarnya buruk malah terlihat baik olehnya. Kerana kebodohan suatu aib dan tercela terlihat sebagai suatu yang sempurna. Selain itu kebodohan dapat membutakan seseorang Sehingga tidak bisa melihat aib dan realiti yang sebenar terjadi Ini di antara perkara yang kita takut sebenarnya Apabila kita bicarakan kebodohan ini terutamanya kita berada di akhir zaman Masyarakat-masyarakat kita penuh dengan kejahilan Ya, Mereka tidak ada ilmu untuk berbicara agama Mereka ditipu oleh orang-orang yang ber, bertitle agamawan ini di antara nauzbillahi minzalik kita hadapi sekarang. Oleh kerana tu, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, saya doakan dan mudah-mudahan kita semua dapat petunjuk oleh Allah berada di atas jalan yang betul. Bagaimana alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan belajar di Yayasan Ta'lim ini, Allah telah buka kepada tuan-tuan dan puan-puan di antaranya guru-guru yang mempunyai ilmu pengetahuan mengikut manhaj tiga generasi yang terbaik. Oleh kerana itu, tuan-tuan akan menyaksikan pihak orang-orang di kalangan orang yang Sufism ataupun orang-orang yang agamawan yang tidak ada dalil, mereka berbicara lain dengan sahabat-sahabat kita ataupun ustaz-ustaz kita berbicara. Apabila di kalangan ustaz kita bicara dalil, nas, hadis, kaul ulama dalam mentafsirkan. Begitu. Kalau ikut mereka, uh, uh, itu waktu saya belajar di sana, ustaz tu bercakap, mereka mengaitkan cara yang begitu dan menggunakan akal fikiran dalam bab agama lain. Oleh kerana itu yang menjadi masalahnya golongan orang awam yang jahil, yang tidak ada maklumat akhirnya terjebak dalam ha, gelak ketawa ataupun kelogikan akalnya. Merbahaya. Nampak ada ilmu tetapi mereka itu bodoh. Nampak ada ilmu tetapi jahilan mereka meluap-luap nampak ada ilmu tetapi ibadah mereka itu nampak hebat sangat tetapi berbahaya. Saya suka ada satu kisah ya. Dalam kisah yang disebutkan uh, berkaitan dengan taubatan nasuha. Ya, taubat nasuha seorang lelaki yang telah membunuh berapa orang? 99 orang. Kabair tu, dosa, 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 dosa besar. Ya, kisah ni banyak perkara yang boleh kita dapat tuan-tuan dan perempuan. Datanglah kepada Allah walaupun dosa kita ni banyak. Datanglah kepada Allah, merayulah kepada Allah walaupun apa pun kita ni ya banyak dosa, merayulah kepada Allah. Allah akan ampunkan. Kalau si lelaki yang saya akan cerita ini mempunyai 99 dosa-dosa besar. Diikuti satu lagi pembunuhan yang dilakukannya menjadi 100 dosa besar sangat-sangat ni kita apalah dosa kita. Tapi jangan meremehkan. Ya, jangan meremehkan dosa-dosa kecil. Bila kita meremehkan dosa kecil, ia akan menjadi dosa besar. Tetapi bila kita memberatkan atau mengingatkan dosa besar, menakutkan kita, maka dia akan dihapuskan oleh Allah. Ya, itu beza ni. Okay. Baik. Apabila lelaki ini, dia telah membunuh 99 orang. Lalu dia datang perasaan rasa nak bertaubat. Ya, rasa nak bertaubat. Maka dia mencari-cari siapa yang dapat menyelesaikan masalah dia. Ya, adakah dia ini boleh bertaubat atau diterima taubat. Maka suatu ketika dia pergi ke sebuah masjid, didapati seorang ini yang kuat ibadatnya. Yang disebut dalam hadis tu dalam bahasa Arab al-abid, seorang Al abid. Ingat ya, abid ini adalah seorang yang kuat ibadat. Dia tak kata al-alim, orang yang kuat ilmu, ada pengetahuan ilmu. Dia kata abid. Oleh kerana tu abid ni sebenarnya orang yang kuat beribadat tetapi kadang-kadang dia jahil, dia tak tahu ibadat dia tu betul ke tidak. Sehingga datang Qaul mengatakan syaitan takut kepada alim yang sedang tidur berbandingkan abid yang beribadat. Ya? Kerana apa? Alim yang tidur ni dia terjaga, dia tengok abid tu salah, dia akan tegur. Tetapi si abid beribadat, dia tak sedar dia dalam kesesatan ke, dia dalam alam fana dia tu, dia ya, alam tenggelam ke alam ibadat dia yang menyebabkan dia beribadat hanya mengikut angan-angan apa hawa ataupun hawa. Oleh kerana tu berbeza. Hadis ini jelas menunjukkan lelaki ini nampak seorang abid, orang yang kuat beribadah. Lalu disangkakan orang ini adalah orang yang ada ilmu pengetahuan, alim. Ya, ha nampak tak? Oleh kerana tu dalam bab hadis ini ulama mengupaskan adalah haram sama sekali si jahil mengeluarkan fatwa. Si abid ni dia tak ada ilmu nak keluarkan fatwa, maka apa jadi? Okey kita tengok. Ya. Apabila si alim uh, si pembunuh ini datang kepada abid yang dia tengok cukup dahsyat beribadatnya, Cukup dahsyat. Lalu dia bertemu wahai uh, syekh dia kata sesungguhnya aku telah melakukan kesalahan besar. Apa kesalahan kamu? Aku telah membunuh sebanyak 99 orang. Adakah ruang untuk aku bertaubat? Ah, kan? Jadi si Abid ni, tuan perempuan, ya? kalau kita tak tahu, tak pandai, jangan menjawab. Kata, maaf saya tak tahu, Wallahu'alam, cuba tanya orang lain. Itu kaedah dia. Ini kerana si Abid ni syok sendiri, dia rasa dirinya hebat, ya, yeah. dia rasa dirinya alim, lalu apa dia jawab? Dia tak kenal dengan siapa yang dia berbicara. Tuan-tuan dan perempuan, seorang lelaki yang telah bunuh 99 orang. Faham tak apa yang saya maksudkan? Seorang lelaki yang telah bunuh 99 orang, hatinya keras, dia tak takut pada siapa-siapa bila-bila masa saja dia boleh sembelih orang. Kurang, nak bunuh orang ni bukan Bukan senang Kita nak bunuh binatang pun memikir Ya, dua tiga kali Nak bunuh kambing pun Nak sembelih kambing pun dah menangis-nangis Kan, nak ada yang takut Tengok darah pun Ini dah sembilan puluh sembilan Jiwanya keras Tiba-tiba dia kata, bagi kamu Tidak ada taubat Terus dia keluar fatwa Akhirnya Mat ni dengar panah hati terambil pisau bunuh si Abid ni. Ulama mengupaskan perkataan ini yang berkaitan dengan Abid seorang yang kuat ibadat tapi jahil. Itu dia kesannya. Lalu dia pergi ke tempat lain, lalu dia bertemu seorang alim. Lalu ditanya, "Adakah aku ruang untuk bertaubat?" Pertanyaan yang sama. Lalu si alim ni berkata, "Siapa yang dapat menghalang kamu daripada bertaubat?" nampak tak orang alim berbicara lain dengan orang jahil yang berbicara oleh kerana tu kalimah bodoh ini ataupun jahil ini bukan alasan seseorang itu ya untuk melepaskan diri daripada dosa-dosanya maka dia kena selesaikan dengan menuntut ilmu dan kita menyaksikan dalam bab ini ialah ilmu amat penting untuk memastikan kita tidak memiliki akhlak yang tidak baik okey jadi dalam bab ini akhlak tercela yang pertama adalah bodoh ataupun jahil maka insyaallah kita akan sambungkan pelajaran kita pada masa yang akan datang untuk menjadi orang yang terbaik orang yang soleh orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu taala yang mempunyai akhlak golongan yang terbaik wallahu alam bisawab jadi insyaallah doakan saya ya mungkin minggu depan ada lagi saya akan kalau tak ada halangan saya akan pergi menunaikan haji ya Uh, saya tak pasti 3 ataupun 5 5 Julai dan insyaAllah kalau ada izin uh, izin Allah kita akan berjumpa dan saya doakan untuk semua jemaah saya ya mudah-mudahan Allah berikan kebaikan ke ke ke, ke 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 apa kebaikan dunia dan akhirat dan kemudahan juga untuk sampai ke bumi bumi uh, yang mulia itu untuk menunaikan haji amin ya rabbal alamin wallahu alam bisawab aku qul qawli واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك